Hai semua. Kalau leher korang boleh pusing macam burung hantu, mesti korang jadi perhatian di mana-mana. Mungkin juga jadi pelakon filem seram. Jom kita belajar lagi. Burung hantu ni macam ahli gimnastik dalam dunia burung. Bayangkan, dia boleh pusing kepala sampai 270 darjah. Jangan cuba buat dekat rumah tau, bukan sebab dia orang rajin buat yoga. Burung hantu ni ada tulang dan saluran darah yang istimewa. Boleh pusing kepala tanpa putus bekalan darah. Macam ada leher panjang yang sangat fleksibel. Dan yang paling best, mata dia orang tak boleh gerak dalam soket mata. Jadi kena pusing kepala kalau nak tengok sekeliling. Tak boleh nak jeling-jeling macam kita. Kalau korang suka fakta menarik ni, jangan lupa tekan butang subscribe dan sertai kami di Fakta Pantas untuk lebih baik mengagumkan. Sejumpa lagi, peminat fakta.